Pendakwah bebas terkenal Ustaz Abid Liu akui sebab dan terharu selepas menerima sumbangan RM200,000 daripada Tunku Mahkota Johor TMJ Tunku Ismail Sultan Ibrahim bagi misi bantuannya. Dua pegawai imigresen antara tiga individu dituduh menerima rasuah kerana melepaskan warga asing di lapangan terbang antarabangsa Kuala Lumpur. Persatuan Seniman Malaysia mendesak kerajaan agar mengeluarkan prosedur operasi standard SOP buat warga industri kreatif bagi meneruskan penggambaran. Laporan penuh di saluran 501 dan Astro Awani.com.